Negara kebajikan yang dicita-citakan oleh PAS itu juga memberikan peruntukan-peruntukan tertentu kepada rakyat. Kalau tidak, mereka nak berikan apa kepada rakyat? Kalau bukan peruntukan-peruntukan tertentu, janji-janji mereka kepada rakyat. Jadi, mereka ni cakap tak serupa bikin lah. Dan ia merendahkan apa? Merendahkan tarafnya itu sebagai seorang tok guru. Apabila menyatakan bahawa yang menerima bantuan ini umpama ayam, umpama lembu. Dan tadi saya bertanya adakah yang hadir bersetuju supaya Datuk Najib minta, Datuk Najib yang sentiasa memberikan segalanya untuk rakyat ini juga telah menyatakan bahawa kenyataan Datuk Nik Aziz itu menghina rakyat. Jadi kami semua yang hadir di sini dalam Himpunan Barisan Datuk Malaysia mendesak Nik Aziz yang amat berhormat Menteri Besar Kelantan ini supaya minta maaf kepada rakyat Malaysia kerana atas kenyataan menghina rakyat Malaysia itu. Dan kalau dia tidak mahu minta maaf, maka ia menunjukkan bahawa tahap beliau itu tidak layak dipanggil Tok Guru, tak layak dipanggil yang amat berhormat Tuan Guru Nik Aziz Nikmat Mursyidul Am. Tidak layak dipanggil Mursyidul Am, tidak layak dipanggil Tok Guru kalau dia tak nak minta maaf atas kenyataan yang menghina rakyat Malaysia. Bukan hanya menghina rakyat Malaysia, tapi juga menghina pendukung dan penyokongnya sendiri. Sebab yang menerima ni bukan hanya orang BN, yang menerima ni semua orang terima. Orang DAP ada terima, orang PKR ada terima, orang PAS ada terima, orang UMNO ada terima, MIC, MCA, semua orang terima ya. Dan bantuannya bukan hanya 500, bantuan 100, bantuan 200, bantuan 250, bantuan 500. Ya, lima jenis bantuan itu. Berapa banyak dia menghina orang yang menerima bantuan itu. Sewajarnya beliau minta maaf.